Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita kali ini, guys. Okey, hari ini saya Zoka dan anak saya Hafiz. Macam biasa. Dan member Peja Rizal. Okey, hari ini kami berada di Teluk Kabung. Ikan target biasalah, daun baru, tapi apa pun yang dapat nanti kita ambil jelah. Okeylah, saya pun setting saya punya, dia punya saya dah setting. Okey, kita jumpa lagi nanti, apa-apa saya akan update. Bismillahirrahmanirrahim. Baringan pertama. Mudah-mudahan ada hasilnya yang memberangsangkan, ya guys. Guys, oh, daun baru dek. Alhamdulillah, apa ni? Daun baru dek. Okey. Okey dah. Alhamdulillah. Anak dia. Alhamdulillah. Ikan target, guys. Alhamdulillah. Mantap. Mantap. Alhamdulillah. Ya, ada guys. Yeah. Ya, baby dia, baby dia. Alhamdulillah. Alhamdulillah, strike gaya. Ah, dia lagi. Alhamdulillah. Ada. Peace yo. Hey. Alhamdulillah, guys. Sama je. Yes. Alhamdulillah, strike, guys. Oh, kecil ya. Ah, oh, kecil ya. Tu dia. Alhamdulillah. Strike. Ya, bila lagi ya. Alhamdulillah. Eh, tanjut pun. Ha, glamour. Mantap. Mantap. Ha, ah, apa itu? Ui, duri. Ah, mantap. Yeah. Tak kawan pun. Tak kawan. Ui, duri. Oh, daun baru dek, daun baru dek. Oh. Ha, tu dia. Ha, sebelah sana. Itu dia. Daun baru. Mantap. Mantap. Tak apa, kusut tak apa, nanti betulkan. Mantap. Daun baru, okey. Adik tak kumpau. Buka ikannya. Nah, tengok. Okey dah. Alhamdulillah. Strike pun dia. Adik tepilah sikit, tak nampak. Alhamdulillah. Abang dah kumpul. Mantap. Mantap ah. Lepas dia. Oh. Standby je. Duduk je, duduk. Alhamdulillah. Oh. Ya. Yeah. Okeylah.
Allah, ucat. Ucat. Okay guys, sekarang dah pukul 6. Jadi sampai setakat ni lah trip kali ni. Ikan target dapat. Alhamdulillah dapat ikan target 6 ekor. Ikan monster dia memang dah tak ada lah ni. Okay lah. Ini hasilnya. Okay. Nampak ke tak, tak tahulah ni. Okay. Sampai setakat ni lah dulu hari ni. Terima kasih kepada korang yang menonton. Alhamdulillah. Alamak silap lah. Alhamdulillah semuanya berjalan lancar hari ni. Dan Dek, terima kasih kerana menonton Zoka on Fishing. Ini hampir-hampir kumpau, nasib baik. Nasib baik ubat. Terima kasih kerana menonton Zoka on Fishing. Dan mantap. Jangan lupa subscribe, comment, like and share. Oi, mantap. Mantap dah dia sekarang ni. Oi. Okay guys, terima kasih kerana menonton. Dan jumpa lagi next trip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Yeah. Bye. Yeah.